Nyata isu pokoknya ialah isu pengurusan kerajaan dan kepimpinan. Issue of good governance. Kalau tak selesai masalah ini, semua cadangan kita kemukakan ini tak akan difahami, tidak akan dilaksanakan kerana pimpinan itu akan masih tertakluk pada rangka lama ataupun kepentingan-kepentingan tertentu. Keduanya tentu kita bicara soal ini dalam konteks pembangunan, keselamatan negara dan kesejahteraan rakyat. Dia kadang-kadang ada dikatakan disconnect dengan apa yang kita bicarakan dengan kesannya kepada rakyat. Sebab tu saya berulang kali bila ketemu dengan wakil-wakil orang asli, dia tak fikir soal climate change, apa yang elaborate, tak. Dia kata ini, tiap kali balak, ada banjir, kampung kami musnah. Jadi kita dalam membincang hal ini, kita tak boleh terlepas daripada soal ini. Oleh itu, keutamaan kita bicarakan ialah adaptasi iklim yang dirangka ya, dan secara menyeluruh. Yang saya masih terpertahankan itu walaupun tidak secara langsung terikat dengan secara spesifik soal ini, tetapi tak ada kesan kalau tidak dibicarakan soal pengurusan kerajaan dan soal governance yang baik. Pencerahan ini penting. Ya. Suti saya dalam pengalaman saya sebagai wakil rakyat ya, dan nasihat saya kepada ramai bakal-bakal pimpinan atau pimpinan baru, mesti ada humility, ya, kesanggupan untuk mendengar dan menilai pandangan lain. Kita tidak mungkin punya ekspertis dalam semua bidang. Ya. Sebab itu kita kena dengar. Kita kena dengar pakar-pakar macam kita dengar Jocelyn Pereira. Ya. Tetapi kita kena juga dengar daripada akar umbi yang terkesan secara langsung. Kerana yang kita bicarakan, sustainability has little meaning or significance. It is not just and having compassion for humanity. Itu yang saya sebut dalam rangka skrip yang saya kebuka. Ini saya ingat peluang yang baik kerana kita hadirkan ahli parlimen. Saya jemput semua. Tapi tahulah ahli parlimen ni banyak sebut, ada yang di penjara, ada yang di ada yang di mahkamah. Janganlah, saya cakap betul. Saya tak ada singgung sesiapa. Dan notis kita beri pesan tu, dan kita juga ada ahli-ahli Dewan Undangan Negeri dan pencerahan ini penting. Ya.